portfolio saya dapat 103 juta yang mencakupi pembinaan jalan negeri, jambatan, elektrik, pembinaan bangunan-bangunan peringkat negeri dan juga beberapa penambahbaikan atau pengubahsuaian bangunan kerajaan. Ya, ada satu kajian yang dibuat oleh pihak media baru-baru ni meletakkan infrastruktur sebagai 18% daripada keperluan yang ditekankan oleh rakyat. Dan kami di JKR mendapat peruntukan yang agak banyak daripada bajet tahun depan dan saya rasa akan membantu dan menyelesaikan banyak masalah. Walaupun bukan semua masalah tapi banyak masalah dan projek baru atau lama atau penyelenggaraan memang memberi impak kepada bukan saja keselesaan tetapi kepada mengwujudkan peluang-peluang baru pekerjaan dan perniagaan